Salam sejahtera kepada Puan Haji Jalamiri. Saya Rexina Junin, memegang nomor metrik BE18 110868. Pada hari ini saya akan membentang hasil penulisan esai individu dalam subjek karya dan hak cipta. Belakang isu, saya akan menjelaskan definisi dan pengertian secara umum tentang hak cipta ini. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, hak cipta merupakan penguasaan yang dilindungi oleh undang-undang atas seluruh atau sebahagian daripada hasil ciptaan seseorang pengarang, pencipta atau pengubahnya. Secara umumnya, frasa hak cipta terdiri daripada dua kata, yaitu hak dan cipta. Arti hak cipta ialah hak dimiliki oleh seseorang pencipta terhadap ciptaannya. Ciptaan pula merupakan hasil karya pencipta. Isu yang telah saya pilih adalah isu pelanggaran hak cipta film Munafik 2. Isu pelanggaran hak cipta ini telah dilaporkan dalam berita harian online pada 12 Oktober 2018 oleh wartawan Muhammad Fairuz Azizan yang bertajuk "Lelaki Sebar Munafik 2 di Media Sosial Berdepan Tindakan Mahkamah". Isu ini telah berlaku di Hulu Klang pada 8 Oktober 2018 yang melibatkan seorang lelaki 30-an. Melalui tindakan individu tersebut menyebabkan pengarah penerbitan film ini, Dr. Yusuf Aslam, telah memfailkan injaksi di Mahkamah Tinggi Taiping pada 8 Oktober 2018. Melalui isu cetak rompak ini, individu yang terlibat, yaitu lelaki yang berumur 30-an ini, telah melanggar undang-undang di bawah Section 41 Akta Hak Cipta 1987, di mana melalui Akta Hak Cipta ini, sesiapa yang menggunakan mana-mana karya berhak cipta tanpa kebenaran penulis, pemilik hak cipta dan pelaku adalah merupakan suatu pelanggaran di bawah Akta Hak Cipta 1987. Pertama dilanggar oleh individu ini yaitu Undang-Undang Section 41 Akta Hak Cipta, di mana individu ini boleh dikenakan denda jika disabit kesalahan, boleh didenda tidak kurang Rp10.000 dan tidak lebih Rp50.000 atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Kesalahan yang kedua individu terbabit langgar ialah Undang-Undang Section 43E Akta Hak Cipta bahagian 6E, yaitu anti rekaman kamera. Melalui pelanggaran akta ini, jika disabit bersalah boleh dikenakan denda tidak kurang daripada Rp5.000 dan tidak melebihi Rp50.000 atau dipenjara bagi suatu tempo tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya sekali. Melalui isu ini, pemilik atau pencipta asal karya film Munafik 2 ini juga mempunyai beberapa keistimewaan terhadap hak cipta mereka sendiri yang terkandung dalam Akta Hak Cipta 1987 bagian 3, kuasa dan jangka masa hak cipta, tempo perlindungan karya selama 50 tahun dari karya itu diterbitkan. Melalui hak tempo ini, karya yang mereka hasilkan mampu mereka jaga dan akan dikenali ramai masyarakat yang akan memberi keuntungan kepada mereka. Seterusnya, keistimewaan bagi pemilik film Munafik ini juga ialah hak ekonomi, di mana hak ekonomi ini diberikan kepada pemunya hak, termasuk hak pengeluaran semula, hak penyampaian kepada orang ramai, hak untuk pertunjukan tayangan atau permainan kepada awam, hak pengedaran, dan hak sewa komersial. Hak ekonomi ini membolehkan pemilik mendapatkan hak untuk memperoleh ganjaran keuangan daripada penggunaan karya-karya terbitan pemilik atau tujuan komersial. Selain itu, pemilik film ini juga mempunyai keistimewaan terhadap hak pemilikan dalam hak moral, di mana hak moral terdapat dua, yaitu hak paternity dan juga hak integrity, di mana hak paternity merupakan hak yang membolehkan penulis dikenali dan keaslian ciptaan mereka dikekalkan. Melalui isu film Munafik ini, pemilik berhak mengambil tindakan terhadap lelaki yang berusia 30-an ini karena mereka mempunyai hak sebagai penulis atau pencipta karya asal, agar ciptaan mereka akan lebih dikenali oleh masyarakat. Kesimpulannya, isu cetak rompak ini masih tidak dapat dibendung dalam kalangan masyarakat kini. Peningkatan IT atau teknologi yang semakin pesat ini memudahkan lagi aktivitas cetak rompak dalam kalangan masyarakat. Terutamanya pada masa kini terdapat berbagai platform
yang digunakan untuk menyebarkan hasil karya cetak rompak dengan mudah dan lebih pantas. Faktor kesadaran yang rendah dalam kepentingan harta intelek terhadap industri dan menjadikan penyumbang utama pelbagai isu cetak rompak, dan kekurangan kesadaran tentang isu ini dalam kalangan masyarakat menjadikan isu ini dipandang remeh dan menjadi perkara biasa dalam kehidupan kini, yang menyebabkan isu cetak rompak ini sukar untuk dibendung. Natijanya, semua pihak haruslah mempunyai peranan penting dalam membenteras isu cetak rompak ini agar harta intelek negara dapat dijaga, di mana harta intelek ini mampu memberi keuntungan kepada negara. Selain itu, pengembelengan penguatkuasaan di antara agensi kerajaan yang berkaitan dengan aktiviti ini haruslah dipertingkatkan.